So, Vivo baru saja melancarkan Vivo Y36 5G baru-baru ini. So, sekiranya anda nak belikan phone ini, dengarkan perkongsian saya secara jujur dahulu, okey? Jom. Apa khabar semua? GengSmashpop di sini. Okey, di tangan saya adalah warna Semporna Green untuk Vivo Y36 5G. Okey, kenapa Semporna Green? Dia orang kata warna hijau ini bagaikan warna lautan di Semporna. Sabah saya tak tahu, tak pernah pergi ke sana, tapi saya tahu ini harga dia lebih kurang RM1,100 gitulah. Okey, lebih kurang macam tu. Pada pendapat saya, untuk phone ini sepatutnya harga dia lebih kurang 899 paling best. Okey, kenapa? Sebab saya cakapkan begini, dia punya spesifikasi, okey, Dimensity 6020. Okey sahaja chipset dia, tapi saya rasa design dia memang menarik sebab dia boleh memantulkan cahaya dengan sangat menarik. Okey, tapi keseluruhan design dia ni bukan yang terbaru, bukan unik. Okey, kita pernah lihatkan design macam ni di banyak phone sebelum ini. So, I rasa okey-okey je lah. Tapi I rasa quality untuk phone ini memang ada. Okey, sangat-sangat solid bila dipegang. Rasa macam phone premium. Okey, untuk harga lebih kurang 1,001 macam tu. Okey, selain daripada itu, dia punya screen 6.64 inci, sangat besar sekali, dan saya rasa dia punya warna juga sangat menyerlah. Saya sangat happy dengan apa yang saya nampakkan di phone ini. Okey, sebab ia sesuai untuk main game, tengok video semua pun boleh. Tapi I rasa kalau kita melihat skrin ni di bawah cahaya matahari, dia tak berapa terang. Walaupun maksimum dah saya letak keterangan dia okey lah, tak nampak sangat-sangat jelas lah. Okey, lepas tu apa yang saya nak cakapkan adalah dia punya speaker. Okey, dia orang kata speaker telah pun dinaikkan kekuatannya sebanyak 200%. Dalam percubaan saya ni, I rasa memang kuat dia punya speaker, tapi tak kuat lah macam gempa bumi. Okey, I rasa mencukupi juga untuk semua yang suka menggunakan loudspeaker untuk mendengar muzik ataupun main game. Dari segi kamera pula, okey, walaupun harga dia lebih kurang RM1,100, I rasa kekurangan sedikit sebab walaupun di belakangnya ada dua lensa utamanya adalah 50 megapiksel, okey, tapi yang satu lagi tu 2 megapiksel kanta bokeh. Mana kanta zoom? Mana kanta ultra wide? Bagi saya lebih suka jika benda ni ada kanta luas dan bukannya kanta bokeh. Pendapat anda macam mana? Okey, letakkan di komen di bawah. So, I rasa dari segi kamera okey-okey je lah. Tapi kualiti gambar, jika situasi terang, sangat sharp. Warna juga sangat menarik. Okey, tapi bila kurang sedikit cahayanya ataupun ada kontras, okey, maksudnya kalau kita ada di indoor tapi dia punya tingkap kat luar tu sangat terang, rosak dia punya auto exposure tu. Okey, so kena jaga-jaga sikit. So I rasa itu sahaja perkongsian saya sedikit sebanyak apa yang saya tahu selepas menggunakan phone ini selama beberapa hari. Okey, so I rasa bateri okey, screen okey, kamera kurang sikit, harga sepatutnya 900 paling best. Okey, itu sahaja. Jika anda sukakan Y36 5G, pergi cuba try test kat kedai dahulu. Benda ni I rasa juga ada satu versi 4G yang sebenarnya harga dia lebih kurang 899. Bolehlah pilih yang versi tu. Okey, kalau tak nak yang versi 5G. Okey, so itu sahaja. Sharekan video ni kepada kawan-kawan anda dan harap-harap anda suka video gadget macam ni. Kalau suka, jangan lupa untuk langgan dan tekan butang loceng. Okey, tekan butang loceng sebab bila saya upload video baru, you akan dapat notifikasi. Okey, ikuti saya di TikTok, YouTube, Instagram dan juga di Twitter. Nama saya Smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.